Princess Dawn. Dawn after Dawn. Operation is a go. Oh my god. Kalau tak kak. Olbi. Kayak dia hulu kau punya ni. Gas out. Tapi kau dah. Lag. Lag. Double kill. Kau dah hulu. What? Lel. Hello. Mission ultra kill. Got two more Ventren. Ventren this game to in. Go in. Ada satu lagi. Ada dua. Mission. Oh lama. Settle. Kesedapan spam. Aku tak. Ah, tak. Operation is a go. Bi. Sekejap. Tinggal. Info bagi baik. Ada? No? Eh? Tu. Tu. Water ah. Kau patah. Pushing tu patah. Kau dah. Pushing. Kau mau. Water. I'm coming. Okay, slow. Going to the entrance. Hila. Koko. Koko wey. Ada koko. Ada lah pokok. Ada eh. Ada ke di tepi dia tu? Oh kau duduk camping eh. Ni aku ada hoti sana. Awak tak faham ikam. Mission accomplished. Malam ikam saya di hack. Oh my god. Bono apa nak pergi kat? Pergi sana. Di sini. Kang dua-dua cedul dekat sekarang. Sebab orang ada pun kat tu. Bibi. Baik mana ada je by here. Clear je by. Oh my god. Four got two. Slot B lah. He going belong. He going belong. Slot clear. I think at Coco one. Coco? Just KB lah buat video. Yeah. Slot go one. A slot go one. Slope coming and B go on. B long. Slope dia. Okay, water now. Aku dengar siap. Water. Cilai water. Lab. Water. Free sniper. Mission accomplished. I never lost the boy. Budak ni bawa sniper je ni. Bi. Tak boleh batalik bongong. Dik jangan pukul lagi bongong lah. Tak, dah balik. Oh my god, Zik. Just KB. Okay. Lep. Mission.
Oh my god, my head! One the hole, one the hole, one long. I got view. 40 go on. Copy. All their spawn. Slope pushing one. Pula adik, tengok kau adik. Timing. Oh my god, it's 90. Hey, adik. Mission accomplished. Tengok lag. Okay, not tell, boss. Headshot. Rakhna B lah, Rakhna B lah. One and left. Double kill. Pusat tu. Wah, two left.